Mayang ngasih je, tak ngasih kan? Jumlah kerja nombi dua. Mayang ngasih jumlah kerja nombi ni apa ko? Ini cahana singju show ni apa lagi? Singju ni iru mana tau apa lagi? Jongsaka iru mana apa? Aduh pun. Mama. Ngasau thong mama apa le? Adegi rau thong susu jauh le. Aduh mayang kena tau le. Baca na utkai tau nang aku udah angang mayang ke dorbar dako. Woi cahana nama cuci apa le? Nang aku udah. Woi ni pukam dah. Hamna na bayi apa? Jam ini, nama gaya itu bom tengah mau dulu. Apa kena kena tu itu? Bahulah. Ayah. Cari cah. Cah cah. Ini cah semua cah nabi nurah harap cah ni. Cah yang thang boleh mah, aku cuma dah cah tu le aina. Kalau pernah cah mina lor, dah mama nang jumpa mula. Cah ke kucing rumah istana. Cepat lah. Cah lor. Tahu mana luar? Tahu ya lor. Cah cah. Singjiu kali. Wah. Singjiu cah ni. Ini ngah susah ngah thong bersih le. और चीजे तू तू कहाँ जाएगा एक बार भालक पूजा मार्केट में एक बार ये देखो गाइस चावल इधर में ओ बच अरे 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 न्यूज़ नंबर 18 नहीं भैया अब इस मच्छी को अबे 1200 रुपए जैसे जैसे मिला साले गिनारी है आपको फ्री में दे रहा हूँ उसको अबे नहीं मैं फ्री में नहीं ले रहा मेरे को बहुत गिनारी है उसे Maya mahujik sih, ma panah jam nung jam kat nata area ba, do punga pun buat ada itu dia. Ado maya sih, ma mana ngasih di pan ga, ibu sago in thong ya buka. Ado jumda ba ada ngang potah potah apa pengen, do ma mana cak thong ya buka, anam mana. Ado hujik sih nung tara, bni nak kerjaan cian, abai nane, do thong do ya buka maya punga pun buat ada itu dia. Good morning, mayam. Mayam, hari ini saya ikut ni apa ko? Pung mangga makai rum tar eh. Aduh, mayam sih kalau mama lagi moroka thaba kai kai thaba sih. Aduh, mayine foto tentang namja apa ni apa ko? Mayam lagi morosin dia. Aku lagi si mana ni? Tin tar eh. Nekan saya rum iba kerja apa? Kerang kau bni. Aku lagi kuaga cah na betul. Chunu emar apa ko? Kaga cah rum iba ko mayam. Aduh, mayine ni lagi pasi thaja bersing dia tentang namja apa ni apa? Aduh, aisyu hayeng cah bni apa? Hayeng sih cah bni. Aduh, mama lagi Magi jum mana kat hapa posisi sini, tu mayam ni jangan jaga. Tu di matang ni video tu, ini hapa lagi apa komen. Tu aise ayang ayuk se jum tu cakap ni apa? Jum lagi aku ini picking, cooking tu orang amu Bengaluru cakap ibu kau beri na ayang se. Karena tu orang ammaru, amu mama itu apa orang ammaru apa kau? Aduh na mama lagi posisi sini, tu ayina ni anu sini tu video macam namjab ni apa komen? Asyik tu ayina upah mimi macam ni ayina na ancam, am dari pesak piu upah ni apa kau? Tu panah lagi ramai apa? Pambi se jam pick na panah pambi ni apa kau? Ti kerap buat cawol memang apa ko, aduh mampan di perjalanan sahaba, aduh ko pan badi ni mampan sih pengki enak kiri apa ko, aduh hanya ujian dong kerja di tambahnya. Do Maya mahuji, ayi cak pergi dah makta, packing packing boleh re, hujung mama ide di cak ni apa ko, ayeng di ayeng dia pergi husband gigi jumpa gigi aku cakap tu punya apa. Maya mahuji na, ipam degi lah ya. Aduh, mayam aku ini agak pegan ni. Do angang mayam, mama saya isu orang baca. Aduh, mayam aku ini agak isam pi atau mido agak betul kau mayam saya ini apa kau mayam. Aduh, paham muka sana bahawa orang angang singgi isai sepi kiri tapi do orang sana bahawa orang apa kau mayam. Kena tengok jepung muka muka di tahu mana mayam. Aduh, angang je paham nak na jagoi sabo kerja isai sepi atau na beri ngasih jenuh ngajar jenuh hari yang ayuh jagoi cakap ni apa kau mayam. Do matang matang dumjian si. चान पाही रमी जाम ना माना लाख पता पूरा ही रमी जाम ये नहीं चलनी है बा अदना ऐसी थी मामोना जेन थोंग भी दो मामोना थोंगी मिसे हम जे मामोन ही तो जब मामो हाय जब तो हाय मामोना ही जान थोंगी ऐसी जेन थोंगी दो मैं जब हाँ को तो हम चूड़ी मार जाएगा Mun di okak mun jadi? Belum. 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 Belum.
好多就好嘞，对，好了，买点米线给好了。